Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wa ma taufiqi wa i'tisami illa billah alaika tawakkaltu wa ilaika unib. Alhamdulillahil qail ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsyarun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu dari surah Al-Anfal ayat 24. Tapi seperti biasa, saudara-saudari yang saya muliakan, ini malam Isnin kita teruskan dengan majlis selawat, tazkirah, salat hajat seperti biasa diadakan. Tapi kita mulakan dengan selawat. Tafadhal. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa taryaqil ala nuril وسر الأسرار وترياق الأعيان بابي يسعي سيدنا مولانا وسر الأسرار وترياق الأعيان وصحبه الأعيان عدد نعم الله وإفضاله على وسر الأسرار وترياق الأعيان. Baik, malam ini saya nak sampaikan pandangan tafsir dari Syekh Muhammad Al-Ghazali, seorang ulama ulung, mahaguru atau ustaz Al-Azhar, marhum, terkenal sebagai seorang pendidik, pendakwah atau da'i ulung, pejuang, dan pernah dianggap sebagai guru oleh Syekh Yusuf Al-Qaradawi sendiri. Sepanjang saya merengkok di penjara, di antara kupasan yang banyak saya rojok ialah apa yang disebut tafsir at-tafsir al-mawdu'i, karangan beliau, iaitu tafsir ikut tema, ikut tajuk, mawdu', satu-satu subjek itu. Tapi Syekh Muhammad Al-Ghazali ini, saya ada pengalaman masa saya muda lagi. Saya diundang oleh Dr. Farid Mustafa, seorang arkitek Muslim terkenal, dekan Fakulti Architecture Seni Bina di Universiti Petroleum and Mineral, Universiti Dammam masa itu di Arab Saudi. Penceramah undangan adalah Syekh Muhammad Al-Ghazali. Dia bercakap tentang pendidikan Islam dan cabaran yang dihadapi kerana kadang-kadang pemikiran kita ini terlalu terperangkap dengan pemikiran asing atau barat. Jadi tak hilang keaslian kita, faham agama kita dan tasawur pemikiran kita. Kupasan yang sangat mendalam dan bernas. Bila sampai masa soal jawab, seorang anak muda bangun, tanya, Syekh, entah ini nak bercakap tentang Islam, tetapi janggut pun tak ada.
Jadi Syekh ini dengan penuh hikmah dan kesabaran jawab, anak anda tu jauh, janggut saya ada, mungkin sedikit nipis, jadi tak nampak. Bangun lagi anak itu, cabar lagi. Kata dia, janggut Rasulullah ini begini panjangnya. Jadi Syekh Muhammad Ghazali kata, mungkin datang ke dekat sedikit, tapi nampaknya lebih panjang daripada biasa. Walau bagaimanapun, ikutlah merujuk kepada isi penyampaian ucapan saya pada malam ini. Anak itu bangun lagi bantah. Jadi Syekh itu berkata, inilah apa yang saya bicarakan, masalah kita ini. Yang dia perhatikan janggut saya. Isi bahawa manusia, umat ini berhadapan dengan masalah besar kerana ketandusan ilmu, kedangkalan ilmu, agama diperalatkan dan pahaman agama diremeh dan disempitkan, dan seluruh kerangka pemikiran pendidikan kita itu menciplak terus dari pemikiran barat. Ini isi pandangan kita, tapi ini tidak dapat dinilai dengan baik. Itu. Jadi bila saya undang dia ke Universiti Islam Antarabangsa dan beri anugerah, saya ingatkan pengalaman saya pertama kali masa saya muda, menyampaikan dalam ucapan saya, dan mengingatkan kepada Syekh Muhammad Ghazali bagaimana hikmah bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Kebijaksanaan dia menjawab, ya, beda besarlah dengan apa yang kadang-kadang kita saksikan, terutama dalam politik Islam di negara kita. Ini kebijaksanaan dia, seorang ulama besar dan seorang pejuang yang sangat dihormati. Itu dia Syekh Muhammad Al-Ghazali. Dalam konteks malam ini, kupasan surah yang ke-8, surah Al-Anfal, At-Tafsir Al-Mawdu'i. Saya nak mula baca dengan peringatan dalam tafsir ini, dalam pengantar dia. Seperti saya katakan, ya, dia tafsir ikut maudhu', ikut tajuk, tematik, lihat dari sejarah, dari segi pengajaran dan konteks semasa. Apa dia yang dapat kita faham maksudnya yang disampaikan. Jadi dalam ayat ke-20 dan 21, ya. Nah, ini kena bagi dia, ini yang menjadi sentral paksi dalam kupasan ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullaha wa rasulah wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Wahai orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan Rasul. Janganlah kamu berpaling daripadanya bila kamu mendengarnya berkata-kata. Dan janganlah pula kamu menjadi seperti orang-orang kafir dan munafik yang berkata, kami dengar, padahal mereka tidak mendengar, tidak mau menerima dan mematuhinya. Dalam konteks ini menyebut selepas seusai perang Badar, ada yang menaik keinginan nak rebut harta, nak rebut pangkat. Jadi peringatan ini disampaikan dalam surah tersebut, iaitu sikap gelojoh, sikap tamak, sikap mementingkan diri, mengatasi perjuangan. Jadi dalam tafsir Al-Mawdu'i, Syekh Muhammad Ghazali mengingatkan bahawa peringatan kita kembali kepada landasan perjuangan itu, bahawa mesti ada idealisme yang diterapkan untuk mencapai sesuatu cita yang lebih murni, bukan untuk merebut peluang semasa sehingga mungkin merusakkan imej Islam dan kepentingan semasa dan masa depan. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, kalau sebelum dia rumuskan dalam, saya nak ringkaskan dalam tafsir Al-Anfal ini, dalam ayat 47, di mana dia menerangkan tentang keangkuhan ini, ya. Bismillahirrahmanirrahim.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورثاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang keluar dari kampung halamannya dengan berlagak sombong dan menunjuk-nunjuk bahawa kamu ini ada kekuatan kepada orang ramai, serta mereka pula menghalang manusia dari jalan Allah, kerana Allah Maha meliputi ilmunya berkenaan dengan segala perkara yang mereka lakukan. Jadi peringatan ini penting yang untuk kita supaya jangan merasakan kita ini punyai cukup kekuatan untuk dan kemudian mempamerkan, ini kita ada kuasa, gebutlah apa yang ada, tunjuklah hebat kita, dan dengan angkuh dan sombong dan takabur kerana kita seolah-olah menang, padahal diperingatkan dengan kekuatan iman dan ilmu. Saya nak baca rumusan dia, ya. Apa rumusan dia? Kata Syekh Muhammad Al-Ghazali, ini tragedi yang kita hadapi, bukan saja di Malaysia, malah di dunia Islam, ya, yang patut bersatu dan tidak berpecah, dan memikirkan kepentingan kebaikan dan rakyat, dan tidak terperangkap dengan fahaman perkauman sempit dan prasangka kaum dan etnik. Dia sebut di sini, ya, prasangka kaum, etnik, prasangka perkauman atau kebangsaan yang sempit yang mengatasi persaudaraan Islam dan kepentingan awam yang lebih besar. Dia beri contoh umpamanya golongan-golongan seperti Parti Ba'ath di dunia Arab, ya, sekular, nasionalistik, ya, paham perkauman yang sempit, perkauman benci kepada etnik lain, dan ini yang dijadikan asas dalam perjuangan. Jadi bagi Syekh Muhammad Al-Ghazali, peringatan dalam surah Al-Anfal ini tidak lain daripada menolak keangkuhan, menolak perkauman sempit, menolak nasionalisme kebangsaan sempit. Ini yang nyata ketandusan kerana negara Arab ini terhakis dari Islamnya dan terlalu kearaban sehingga menjadi miskin dan parah dan hina, dan menjadi hilang kekuatannya dalam peradaban hari ini. Maknanya katanya, kalau ada cara yang boleh menyelamatkan kita daripada kemelut semasa ini, adalah untuk merubah sikap dan pemikiran kita dan betulkan balik hubungan tempatan, memberikan contoh bahawa kita tidak terikat dengan pahaman kebangsaan sempit dan anti kaum, atau disebut di sini racial prejudices, atau mesti dengan memperbaiki ethnic relations, kerana Islam itu universal sikapnya. Jadi ini kadang-kadang bercanggah dengan apa yang kita dengar. Sebab itu saya mengusulkan kepada anak-anak muda terutamanya, bila kita belajar, betul kita dengar ustaz, kita dengar tazkirah ilmuwan dan sebagainya, tapi juga kita tahu dia latar belakangnya. Kalau dia juga membawa satu pemikiran yang ta'assub ini, walak dengan satu guru, kadang-kadang saya dengar umpamanya dalam perbicaraan bapa ilmu, tak langsung rojok pada orang lain. Saya, pandangan saya, fatwa saya, pemikiran saya, tak langsung rojok pada ulama-ulama besar. Ini keangkuhan baru, sikap yang harus diperbaiki. Saya masih ingat ke Riyadh pada masa itu dengan marhum Fadhil Noor. Fadhil Noor masih itu sebelum menjadi Presiden PAS, masih timbalan Presiden Habib. Jadi kami pergi, kebetulan Fathayakan ada di situ. Ada yang kata Fathayakun. Fathayakan seorang pejuang Islam, pemikir, orang alim dari Lebanon.
Dalam perbincangan itu, masa itu ialah isu kafir mengkafir, isu takfir, isu keangkuhan anak muda, kami imma Islam wa imma jahiliyah, yang tak setuju jahiliyah semua, tapi bila setuju tu macam-macam dia boleh buat, ya, pertahankan semua yang menelan balik apa yang dituduh dulu. Jadi dia kata, Anwar Fadil, kamu kena ingat bahawa masalah di kalangan umat, terutama dalam pergerakan Islam itu sendiri, adalah masalah ghurur. Ghurur ini apa? Angkuh, ananiyah, sombong. Dia ingat dia saja betul, orang lain semua pelesit, jahil, dangkal belaka. Jadi mesti ikut dia, walaupun fatwa dia itu berubah pada tiap tahun atau tiap bulan. Ini peringatan dari marhum Fatih Yakan, seorang alim, kepada saya dan almarhum Fadil Noor. Jadi untuk itu kita ingat, ya, tafsir at-tafsir al-mawdu'i ini keistimewaan ialah kerana dia ambil beberapa surah dan berikan tafsir, takwil, dan di samping itu berikan pengajaran untuk kefahaman semasa, ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya selain daripada itu, saya nak mohon maaf, ya. Ramai netizen yang menegur, dia kata Anwar janji nak cakap soal e-learning semalam, tapi oleh kerana masalah ekonomi itu terlalu besar dan kemudian menyusuli seusai pengumuman Perdana Menteri mengenai COVID-19 dan perpanjangan perintah kawalan keselamatan, dan juga kenyataan Menteri Keuangan yang meletakkan, mengandaikan unjuran pertumbuhan 58% tahun depan, yang saya fikir tidak munasabah dan masuk akal. Jadi saya terpaksa ulas hal yang sedemikian, maudhu' tersebut. Jadi insya-Allah malam esok jam 9 malam saya akan bicara tentang masalah pelajar, online learning, e-learning, masalah mahasiswa yang banyak disampaikan kepada saya, dan saya akan cuba bicarakan hal itu besok jam 9 malam, di samping menjawab beberapa soalan. Dalam jawapan pun, kerana jawab itu spontan dan baca cepat, jadi malam tadi soalan mengenai pegawai keselamatan sekolah itu merujuk kepada keputusan Pakatan Harapan yang memberhentikan mereka. Jadi saya jawab kata diberhentikan sekarang. Jadi saya tersalah, minta maaf, dan memang saya fikir tidak wajar bagi Kerajaan Pakatan Harapan pada masa itu memberhentikan mereka, walaupun ada kesulitan ekonomi, tetapi tidak boleh membebankan rakyat bawahan. Esok insya-Allah jam 9 malam saya akan cuba ulas soalan-soalan berikut tentang pendidikan dan e-learning. Tetapi jadual kita sebenarnya saya dicadangkan untuk hari Selasa. Hari Selasa ini berapa bulan, ya? 14 April, ya? Esok 9 malam, mulai 14 April, kerana kita dah hampir Ramadan, dan Ramadan kalau jam 9 malam tak sesuai kerana masih belum selesai tarawih bersama keluarga, walaupun tak boleh buat di masjid, tapi dengan keluarga kita boleh lakukan. Maka saya cadangkan insya-Allah kita akan mulai hari Selasa 14 April, kita akan jawab 11:30 pagi, ya, 11:30 pagi hari Selasa. Esok hari Isnin jam 9 malam, dan saya akan cuba jawab soalan-soalan yang dibangkitkan atau pandangan atau teguran. Ada yang tanya apakah saya patut singgung kecaman-kecaman, itu saya rasa tak perlulah, ya. Memang bagaimana nak buat, ya. 5-60, kalau saudara kaya dapat wang ratusan juta ringgit dari komisen kontraktor besar, sekarang seperti benar berlaku sekarang. Jadi kalau sudah bayar, jadi orang ini dia terima upah, suruh maki dia maki, suruh kecam dia kecam. Soal hak dan batil, benar palsu, betul salah, itu tidak ambil kira, kerana dia jadi
laskar upahan. Jadi takkanlah saya nak perlu jawab semua. Tapi kalau dia tanya dengan baik, saya jawab dengan baik. Ini yang perlu. Kemudian macam sekarang semalam kita tunjuk gambar-gambar yang dia bawa, saya dengan John Kerry, saya dengan banyak lagi, dengan Al Gore, dengan banyak yang belum tunjuk. Saya boleh tunjuk puluhan lagi dengan pemimpin barat. Tapi yang dia tak tunjuk, saya juga hubungan baik dengan pemimpin-pemimpin parti Islam, gerakan Islam di dunia Islam. Ya, ramai. Ini Amir Khattar jumpa berkali-kali di Doha atas undangan beliau. Kemudian ini Syekh Rashid Ghanusi, pemimpin Islam yang terkemuka, yang sangat dihormati, dan setiap kali sama di Tunisia, di Istanbul, kadang-kadang saya sampai ke Istanbul, itu dia sanggup terbang dan adakan perbincangan di Istanbul. Saya sangat hormat. Itu Syekh Rashid Ghanusi. Ini Khalid Mash'al. Khalid Mash'al ini pemimpin Hamas. Tiap kali saya ke Doha, dia akan cuba bagaimanapun untuk mengadakan pertemuan, sama ada di rumah Syekh Yusuf Qaradawi ataupun cara private dengan saya. Yang ini di perjumpaan panjang dia dengan saya di pejabat saya di Jalan Gasing, Petaling Jaya. Jadi ini contoh lah. Ini tentulah yang biasa, puluh-puluhan gambar ada dengan sahabat saya, Rashid Tayyip Erdogan, Presiden Turki, dan isterinya Aminah, saya dengan Azizah. Ini di Kuala Lumpur, tapi berulang kalilah kami di Ankara dan Istanbul sebagai tamu beliau untuk berbincang. Tapi isunya bukan siapa saya jumpa, ya. Isu dia pendirian kita secara keseluruhannya. Jadi kalau nak ambil di sini saya dengan Erdogan, maka saya dengan sokong dia. Kemudian besok pula saya dengan Khalid Mash'al, saya Hamas. Kemudian besok pula saya dengan Amerika. Tak betul begitu. Kita ada peranan, tanggungjawab untuk jaga kepentingan umat, kepentingan negara kita, dan kita harus bersikap baik dan lumayan dengan siapa saja untuk kebaikan umat dan kebaikan negara kita. Jadi ini saja yang nak saya sampaikan malam ini, bermula dengan tafsir maudu'i oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali, ya, seorang ulama besar, ulama Azhar. Orang tahu ulama Azhar pertama yang mengkritik sistem pendidikan Azhar yang kurang memberikan pertimbangan untuk kreatif dan critical thinking. Fikirkan, ya, puluhan tahun yang lalu dia menulis satu karya yang juga dimarahi oleh beberapa guru Azhar. Tapi pandangan dia ialah, kalau kita mau jadi seorang alim, seorang da'i, kita mesti latih anak-anak ini berfikiran kritis, membaca karya-karya lama, karya-karya klasik, karya yang disebut turath, ini legacy atau warisan dan khazanah kita, tetapi dengan pandangan yang kritis, memperlihatkan keadaan semasa. Kalau tidak, kita terperangkap dengan corak pemikiran lama. Ini dia Syekh Muhammad Al-Ghazali. Semoga Allah memberikan taufik dan hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.